posting audit di UMB. Jadi host Nona. Nanti saya jadi host Nona pula. Okay guys, so dekat belakang Ving ni adalah koleksi trofi milik mendiang Bulldog Kwan, dan juga yang di sebelah sini adalah milik anak dia, Mr. Meng Heng. Jadi ini sebenarnya baru sebahagian tau, belum lagi semua. Kakak Mr. Meng Heng cakap kat atas ada banyak lagi, so korang boleh tengok lah dekat sini. Sebenarnya Ving memang rasa macam wow, bangga gila kot, bangga gila bila tengok trofi macam ni. Sebab Ping, walaupun Ping baru racing tahun ni, and Ping tahu the struggle untuk dapatkan trofi ni memang sangat-sangat apa orang kata, memang sangat-sangat susah lah. Jadi nak-nak lagi kalau macam orang yang baru-baru racing, macam Mr. Meng Heng semalam masa Ping interview, dia first racing memang dia dah dapat, dah menang. So dekat sini memang banyak. And apa yang buat Ping paling rasa, yang buat Ping rasa tertarik sangat dekat racing suit yang kat belakang tu. So racing suit ni, yang dua ni adalah racing suit dua generasi yang berbeza, okay. Yang sebelah ni mendiang Bulldog Kwan punya, and yang sebelah ni adalah Mr. Meng Heng punya. Kalau korang boleh tengok dekat sini, racing suit ni kan, korang rasa relevan lagi tak pakai waktu sekarang? Apa, gangster tak gangster orang dulu, dia punya racing suit ni tak ada apa-apa padding. Dia memang hanya kulit semata, just memang nak apa, elakkan kulit daripada cala je. Yang ni yang lebih kurang macam zaman kita pakai lah, yang zaman sekarang boleh pakai. And yang ni Mr. Meng Heng cakap dia pakai sekali je untuk untuk motor tu. Ha, dia pakai ni sekali je, lepas tu just memang untuk gantung je. Tapi korang tengok lah yang ni, jenama Kushitani, jenama pun ada lagi. So dia memang sangat-sangat, ini memang orang cakap sangat-sangat antik lah. Kalau terlepas, tak tahu nak cakap macam mana, ini memang sangat-sangat berharga. Racing suit ni tahun 1960. So tahun ni racing suit ni umur dia kena 3 kali umur Ping. Korang bayangkan dia still ada lagi sekarang. So apa yang Ping dapat tahu, Mr. Meng Heng bagi tahulah, sebelum mendiang Bulldog Kwan pergi racing, diorang anak-anak yang akan tolong polishkan dia punya racing suit ni dulu. So korang boleh tengok kat sini perbezaan racing suit dulu, zaman yang Mr. Mendiang Bulldog Kwan dan juga zaman Mr. Meng Heng. Tak ada padding-padding tau, macam ni je. Siap ada tulis lagi. Yang ni diorang tulis apa, jenis darah. Condition kat belakang dia ni, ni tak tahu berapa kali jatuh ni. Mr. Meng Heng cakap koyak-koyak ni sebab jatuh. Racing suit ni dah umur dia 51 tahun, lagi tua daripada Ping. Tapi kulit dia masih ni lagi, masih okey lagi. Dia just kalau ni, kalau polish ni memang cantik lagi lah. Cumanya dia dah tak boleh pakai lah sekarang. Orang sekarang racing, racing suit dah tebal, dalam pakai lagi. Lepas tu kita tengok yang ni, dia punya trofi-trofi. Ni yang paling lama Ping tengok ada satu tahun 1968. Sampai dah tak ada, sampai dah tak nampak lagi dia punya tulisan-tulisan tu. Tapi maybe kalau kita polish balik nanti akan nampak balik lah. Yang paling rarenya, Raven-Raven dia pun still ada lagi tau. Orang dulu punya trofi, berat dia, berat tau. Jadi akak Mr. Meng Heng cakap apa, bawah dia tu sepatutnya ada kayu lagi, tapi dia orang dah cabut semua, nak kena cari dekat atas. Sangat banyak, ada banyak lagi, ada banyak lagi. Ni Mr. Meng Heng punya suit pakai. Ni Mr. Meng Heng dia pakai sekali je, lepas tu buat pameran saja lepas tu. Tapi ni memang paling legend. Serius paling legend. Okay, so sekarang Ping rasa Ping nak dapatkan Mr. Meng Heng untuk dapatkan tips-tips riding. Ha, jom. So ni akak Mr. Meng Heng. Hai, kalau you mau cari eh, tajam mana lah? I nak shoot jugalah. Ada aku, I kena. Dulu Penang ini dua tempat way saja kalau motor. Belum ada track, road track kan dulu. Yang start ambil bapa presiden, dia baru bikin di Padang tu, Padang tu dalam kota. Dulu race angkat jam. Angkat time saja. Satu-satu. Oh, sorang-sorangnya.
geniran, pasangan geniran. Ah, 10 tahun saja saya. Oh. Jalan kaki ke tengok. Oh, pergi tengok race. Habis balik panjang sudah sesat. Macam mana lah balik. Oh. Sekarang dalam race punya rules sudah banyak kan. Uh-huh. Ada safety lah, gates lah semua. Dulu tak ada ni. Satu N ada orang jaga, satu N ada satu orang jaga. Dia orang ambil time kan. Sini dia start kat sana, sana tengok you make time berapa. Nah, ini macam so the best time first lah. Nanti ni dulu dia jaga race control tau. Abang, ayah, adik Mr. Menghang tu adik kan? Adik, ayah racing. Alright, so sekarang Mr. Menghang ada kat belakang. Ya, Yiping akan tanya dekat dia lah tips-tips racing, memandangkan Ping racing tahun ni. Jadi, maybe ada sedikit sebanyak yang Ping boleh guna pakai. And of course lah, bukan setakat sedikit banyak, rasanya banyak benda yang Ping perlu belajar and boleh korek daripada Mr. Menghang. Kita punya sifu sekarang. Siapa punya motor? Baru angkat. Oh. Baru angkat? Ini anak. Anak punya motor lah. Taklah, saja beli dan kalau dia beli dah saya bagi dia nak. Sekarang dia nak exit. Oh ya. Mesti Menghang tak nak bagi dia racing ke? Mau racing ke? Tak mau racing. Tak mau, kenapa? Oh. Dia kena lebih baik dari saya baru boleh racing. Simple lah, dia cakap racing dekat track selamat lah kan. Lagi selamat dari atas jalan raya. So you racing pun, bukan saja racing, you lagi belajar safety lagi. So emergency dekat on the road pun everything you alert lah. Very fast lah, because racing you kena alert kan. Biasalah kan. So kalau you racing dalam track, should be no problem lah. I can convince the parents, better race in the track lah. Yes. Lagi baik lah. Yeah. I punya parents sampai sekarang sebenarnya dia bukan tak bagi, dia just berat hati. So maybe dekat luar sana ramai lagi yang nak race, tapi dia orang masalah dia parents dia yang tak nak bagi. Lagi baik race on the track, lagi baik race on the track. Better than you on the road lah. Betul, kan. Betul. Dah tengok sekarang banyak budak-budak nak race dekat jalan raya pun. Betul, lagi bahaya kan sebenarnya. So you race dekat track pun safety is there, lagi everything is there. Lagi pun kalau you play race, become a good rider, you boleh pergi jauh. Ya, betul. So dekat jalan raya, mana boleh pergi? Betul. Ya, mana-mana pun tak boleh pergi. Nanti pergi hospital. Pergi hospital je. Hospital okey lagi. Hospital okey lagi. Mr. Menghang, ada tak tips macam mana I nak overcome I punya nervous? So whatever it is, try to settle the technical side. Kalau semua settle, then you tak nervous lah itu motor. So at least you can concentrate on your riding. Yeah. Because you nervous because you lagi nak concentrate on your bike. Kan takut motor tak boleh. Betul. So whatever it is, try to settle your machine. Then baru you ada hati nak berlumba atas track. Betul. So you will learn easily. Kalau you ada motor ada problem, so you mana ada time tu? Nak fikir macam mana nak concentrate racing motor lagi. So that's the thing lah. That's the thing. Alright. Okay. So, maybe Mr. Menghang ada apa-apa nak bagi tahu dekat generasi luar sana kalau nak race? Race dalam track. Yes. Jangan race atas jalan raya. Membahayakan diri sendiri dan juga orang-orang awam. Yes. Yeah. Okay. So thank you Mr. Menghang for these 2 days. No worries. No problem. Sebenarnya berjumpa dengan Mr. Menghang adalah sesuatu pengalaman yang tak boleh apa dibandingkan dengan benda lain tau. Tapi kalau jumpa Mr. Menghang masa dalam track tu maknanya ada problem. Maknalah selalu I kebanyakan rider yang saya panggil dia orang takut lah. Sometimes bukan I nak apa, sometimes I give advice to the rider. I advise them not to do. Why kalau you buat macam ni, what the consequences kan? Apa akan berlaku jika you buat macam ni? Betul. I macam, I tak marah. I just give, kalau you buat salah macam tu, I will tell you what happen. You buat macam ni. Okay. You know, so kalau riding pun sama. Kadang-kadang you taklah rider suka keluar tangan, keluar kaki. Betul. So I'll tell them lah what happen macam tu. Okay, so thank you.
Bye. Okay, thank bye. You Mr. Mengheng. Bye. Okay. Alright, so Pin rasa sampai di sini saja video kali ni. Yeah, it's a nice trip ke Penang melawat motor, pancake motor Bulldog Puan. Jadi sampai jumpa lagi di lain video. Korang jangan lupa share, subscribe, like and comment Radar Mapping. Bye.